Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Semalam sombong ah. Oi, terus kena sound. Jumpa kat bukan Tanjung Malim. Kat mana? Bukan Tanjung Malim. Bila masa abang pergi Tanjung Malim? Ada lepak kedai ngopi dengan sate makan malam. Tak tahu lah awak ngecam kepala sama ke. Ate, kemarin komen di rumah. Ah, melepek je. Eh, kamu ya, kamu menipu je. Eh. Eh, budak ni budak mana? Nyanyi lagu Nasyid. Nasyid dah 2 tahun tak masuk orang ni. Oh ya. Yeah. Ha. Oh, ate. Jadi, terni lagu Acik Spin. Oh, Acik Spin. Ha, Acik Spin. Okey, nyanyi lagu Acik Spin. Test. Entah mengapa rasa sayang padamu tiada sepatutnya ku nyatakan untuk mencurahkan perasaan. Walau aku telah punya teman yang setia. Yop, yop, yop. Pakai slipper je. Eh, model tak ada mana mahu je. Eh, mari sini, mari sini. Pahit dah mulut tu je. Ha, ni ambil gula ni, makan lah. Okay, terima kasih lah ya. Tapi saya datang dari jauh ni ada ajak sikit lah kata. Apanya? Kadang kalau boleh, kalau tak ada apa berat, berat lah sikit kata kan. Okey. Boleh nak pegang lah sikit kepala bang boleh. Tak betul bang, awak saya memang betul. Dari rawang ni, bukan main-main. Sebab awak dah lama perhati ni. Ha. Kenapa kepala? Minat tak ada tapi kepala bang tu dia lain macam sikit unik dia. Pasal? Boleh bang. Ajak ni bang, jangan macam-macam bang. Ah. Sikit je ya? Ah, sikit boleh. Boleh ya? Nanti. Kamu ni ada baca-baca ni. Eh, tak ada. Bang. Mana ada. Biasa-biasa. Bismillah dulu. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Sikit je. Kanan kiri kan? Kanan lah. Kejap. Kamu yang betul. Betul. Jangan macam tu. Habis nak pegang kepala? Belakang. Ah, belakang. Allah, licin no. Saya cukup buat hati walaupun tak dapat terpilih mentor janji saya dapat pegang kepala Abang Black. Abang Black, apa yang saya nampak dia memang baik hati lah. Dia bagi saya peluang tapi saya slack sikit lah sebab slipper saya kan. Tak ada modern awak jana.